kita lihat Dia kawan. bila jam 5. Dia turun mancing dari jam 6 kata dia. Ni jam setengah 10 dia balik. Raja dia pasang cegus. Jam setengah 10 dia balik. Umpan dia habis. Tengok umpan kau ni. Habis ni. Umpan dia Tunjukkan, habis. Umpan habis dia nangguk umpan tu. Lepas tu dia lanjut lagi. Ini kondisi air agak nyorong. Merah ni guys. Ini. Saya tak jadi hari ni turun mancing.